新盟领袖安华和林冠英要求联邦政府批准民众提领公积金，令社会主义党非常难过。社会主义党甚至批评新盟和巫统结伙罔顾提领公积金严重的后果和深远的影响。社会主义党水利主席阿鲁泽万今天发文告批评安华和林冠英的声明，反映出政治精英在解决穷人困境时已经黔驴技穷。他也斥责新盟宁可当民粹主义者也不顾提领公积金的后果。我们认为长期而言，此举只会令劳工更加贫穷，这不仅显示跨党派协议的失败，还彰显出从政者为了赢得选举不择手段。社会主义党呼吁财长东姑扎夫鲁要站稳立场，不要屈服于舆论压力。昨晚林冠英在演讲时批评政府拒绝让人民提领公积金，而且前首相纳吉的巫统在政府里还办事不力。Tadi saya cakap wang tak cukup belanja. Kalau wang tak cukup belanja, mengapa tak benarkan rakyat sekurang-kurangnya keluarkan sebahagian daripada caruman EPF? Okeylah, you cakap RM10,000 terlalu banyak. Okeylah, bagi separuh lah. Sekurang-kurangnya bagi RM5,000 sebagai permulaan pun sudah. Betul tak? RM5,000 untuk anda, untuk orang atas-atas tak banyak.Tapi orang-orang biasa besar. Ngapa tak benarkan? Ini bukan duit anda tau. Ini duit rakyat sendiri. Kepala otak anda. Tak faham kah? Oh, Najib cakap saya sudah minta. Tapi you dalam kerajaan you minta dia tak buat. Mengapa anda tak letak jawatan? Keluar daripada kerajaan lah. Ini Perdana Menteri UMNO kan, bukan Muhyiddin tau.Tapi tak boleh buat. Mungkin selepas kita hantam malam ini, besok dia akan buat.